Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, hari ini kita akan baca hikmah yang ke-42. Lari dari Allah adalah ajaib dan aneh. Okey, lari dari Allah adalah ajaib dan aneh. Okey, matan dia betul-betul aneh pada orang yang lari dari sesuatu di mana ia tidak mungkin melepaskan diri daripadanya, dan dicarinya sesuatu yang tidak kekal besertanya, kerana bahawasanya hal tersebut bukanlah disebabkan buta penglihatan mata, akan tetapi disebabkan buta hatinya yang terkandung dalam dada. Okey, hasil pembelajaran kita ada beberapa poin penting lah. 1, 2, 3, 4 kesimpulan lah. Okay. Poin yang pertama kita bahagi kepada 2. Ada A dan ada B. Okay, ada 2 benda yang kita tak boleh lari daripada dia. Hampir mana sekalipun tak boleh lari. Apa dia? Yang pertama, Allah, A, dan B, hari akhirat. 2 benda ni hang tak boleh lari. Itu hang mesti mau pasak dalam hati. Okay. A, kita tak boleh lari daripada Allah. Hang nak pergi mana? Sebab kita dalam segala sesuatu, dalam segala hal kita, tak mungkin kita tak memerlukan dia. Mustahil. Sebab dia yang menciptakan kita. Kemudian dia bagi rezeki kepada kita, bagi kesihatan atas diri kita ni dan lain-lain. Sehingga kan gerak-geri tubuh kita ni, dalam tubuh kita pun, semua hal itu Allah yang jadikan. Dia bagi rasa sakit perut, dan dia bagi rasa hang nak pergi cari tandas, nak pergi berak. Bila sakit perut ni, duduk saja dalam mangkuk tandas tu, dia buang tu. Semua dia yang proses tu. Tuan-tuan boleh bayang kalau kita sakit perut, pipi dalam bilik air, dia tak boleh nak buang. Oh, sakit. Kalau nak suruh kita yang uruskan sendiri dalam badan ni, memang bungkus yang memang tak boleh urus lah benda tu. Ni yang kata kita tak boleh lari dari Allah. Tak ada jalan. Manusia ni dia hanya sekadar ikhtiar, berusaha. Itu saja. Bukan saja dalam dunia kita tak boleh lepas daripada dia. Cerita di sana dia pun kita tak boleh lepas. Kita akan jumpa dia, Allah. Okay, itu A. B, hari akhirat. Hari akhirat ni kita pasti akan jumpa. Okey, suatu saat kita akan mati, dan kejadian-kejadian sudah mati itu. So kita akan jumpa, kita akan temui. Mustahil kita boleh lepas daripadanya. Seksa kubur, bangkit daripada dah ditiup sangkakala bangkit, semua manusia dihalau berhimpun di padang mahsyar. Kita duk dengar dalam dunia ni. Mustahil kita boleh lari. Satu masa kita akan dapat. Kita akan lalu suasana tu. Okey, A dan B, kita dah tahu kita tak boleh lari daripada dia. Siapa? Allah dan hari akhirat. Kemudian step seterusnya, masih lagi lah nombor 1 lah ni. Step seterusnya, tambah sikit nota.
kita mesti tahu, okey, apakah sesuatu yang dimaksudkan dengan hal yang tidak kekal dan hal yang kekal. Okay, hal yang tidak kekal maksud dia segala makhluk lah, segala jenis makhluk. Boleh disebut dengan dunia dalam erti yang luas lah. Kita cinta macam mana sekalipun dunia ni, sayang macam mana sekalipun kepada ibu kita, ayah kita, isteri kita, anak-anak kita, satu saat kita harus berpisah dengan semua benda ni. Okey. Bahkan dengan diri kita sendiri pun kita akan berpisah. Roh dengan jasad ni dia akan berpisah. Begitu juga dengan rumah, tempat tinggal, harta benda, pangkat, kedudukan dan lain-lain. Semuanya itu akan punah. Dia akan binasa, bang. Dan manusia, dia asalnya kita daripada tak ada kepada ada. Dari kecil hingga dewasa, kemudian berpindah kepada tua, dan akhirnya ajalnya sampai. Waktu kita mati, malaikat maut datang ambil, dan kita kembali kepada Allah. So tidak ada yang kekal dalam alam ini selain Allah Subhanahu wa ta'ala. Okey. So kita tahu, kita nampak sikit yang mana yang kekal, yang mana yang tidak kekal. Alright. Yang kekal, amal ibadat kita, apa yang kita buat waktu kita masih hidup. Kita tak cerita panjang yang ni. Alright. Okay. So tu sikit tambahan. Yang kedua, bila kita dah dapat maklumat tentang yang tersebut tadi, cukup pelik, aneh dan ajaib lah kalau manusia menjauhkan dirinya dari Allah. Atau yang kata lain, pelik sungguh lah kalau orang lari daripada Tuhan. Hang nak lari pergi mana? So jadi solusi dia, mengapa kita tidak menghampirkan diri kepadanya? Pasal apa hang tak buat apa yang dia suruh? Pasal apa hang tak jauh apa yang dia larang? Kan itu lebih baik untuk diri hang. Kalau kita masih duk malas, kita masih lagi duk nanti, duk tunggu, yang rugi kita. Baik, di sini kita ada tambahan sikit lah. Mengapa manusia kita dikatakan aneh dan ajaib bagi orang yang bergelut dengan dunia, sibuk sehingga dia melupakan urusan akhirat, sibuk mengejar kehidupan yang tidak kekal, yang akan binasa, dan meninggalkan, melupakan kehidupan yang kekal, yakni di akhirat. Sebabnya ada 3 hal. Buat ABC lah. Okay. A, ditinggalkannya sesuatu yang penting baginya dan didahulukannya sesuatu yang tidak menguntungkannya buat selama-lamanya. B, berpaling dari Allah dengan sebab hang sibuk. Sibuk berusaha mencari sesuatu pada hakikatnya akan binasa. Sebab ia tidak kekal dan tidak abadi benda tu. Sedangkan hang amal soleh, manfaatnya adalah abadi buat selama-lamanya. Dan C, dia tidak mengendahkan sesuatu yang ia perlukan kerana mengerjakan sesuatu yang tidak perlu. Waktunya dihabiskan untuk hal-hal yang tidak penting dan tidak mengendahkan hal-hal yang tidak dapat tidak. Dia kata,
rohani ni dia perlukan kepada makanan. Hubungan kita dengan Allah ni, kita tak boleh lari. Right? Sampai satu masa dia mau semayang, rohani ni ingin dekat kepada Allah, tapi kita tak layan dia. Kita tolak tepi. Kita dahulukan benda yang akan membinasakan kerohanian kita sendiri. Majlis ilmu misalnya, kita boleh duduk, kita boleh dengar, kita boleh belajar, kita boleh ambil manfaat daripadanya. Itu makanan rohani. Tapi kita tak indah benda tu. Pasang lagu-lagu yang lara. Lebih baik kita pergi keluar lepak dengan kawan-kawan, buang masa dan sebagainya. So rohani dia makin lama makin malap. Dan hidup hang pun zahirnya akan celaru, akan serabut. Ada saja benda yang tak kena. Okay, itu yang kedua yang kita tambah sikit. Sebab manusia itu lari daripada Allah. A, B dan C. Yang ketiga, orang yang demikian halnya seperti yang kita sebutkan tadi, dengan aneh dan ajaib, menurut ahli tasawuf, ahli tauhid, mereka ini dianggap orang-orang yang buta. Bukan buta mata zahir, tetapi hati mereka lah yang buta. Sebab apa? Hati mereka ini tidak dapat melihat hakikat kebenaran dan hakikat kesalahan. Dia dah tak boleh beza dah hati ni, mana satu yang kekal, mana satu yang akan binasa. Itu yang Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam surah Al-Hajj ayat 46, fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fis sudur. Artinya, kerana sebenarnya bukan mata yang buta, Allah kata, tetapi sebenarnya hati yang di dalam dada itu yang buta. Okey. Habis. Itu yang ketiga. Dan yang keempat kesimpulan dia, orang yang buta mata hati adalah orang yang lari dari Allah. Right? Tidak mau dekat kepadanya, tapi dia selalu mengejar sesuatu yang sifatnya tidak kekal. Dia tak mau beramal untuk hampirkan diri dia kepada Allah, kerana terlalu sibuk, tenggelam dalam mengejar keduniaan yang akan binasa satu hari nanti, yang dia akan tinggalkan satu masa nanti. Dan Al-Quran mengatakan mereka ini, orang ini matanya tak buta, mata dia celik, cantik lagi mata dia, bukan konteks lain kan, tapi hatinya yang buta. Apabila sebaliknya, yakni orang-orang yang dekat kepada Allah, di samping tidak lupa pula bahagianya di dunia ini. Satu lagi golongan, dia sebut orang yang cari dunia, tapi dia tak lupa semayang, hubungan dia dengan Allah dia jaga, dekat kepada Allah, tidak lupa bahagia di dunia ini. Orang itu adalah orang yang baik penglihatannya, maka jasmaninya baik dan mata hatinya pun bersinar. Orang ni dia tak buta lah, mata hati dia celik. Inilah orang yang mendapat kebahagiaan, kerana mereka ni dia dapat dua kebahagiaan. Dunia dia dapat, akhirat pun dia dapat. Okay, mudah-mudahan mata hati kita selamat, bersinar terang benderang, selalu mendapat ilham dan petunjuk daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, dan berlindung kita kepadanya dari buta mata lahir dan buta mata batin, iaitu hati di dalam dada. InsyaAllah harapan dan permohonan kita diizinkan olehnya. Habis. Sekian daripada saya. Kita jumpa pada pengajian video yang akan datang. Terima kasih tuan-tuan sudi menonton. Semoga Allah mengampuni segala dosa dan kesilapan kita. So saya akhirkan ucapan aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.